Besar. Fish on. Alhamdulillah ikan pertama. Oh, kasar. Size. Padu. Makan dalam. Aku dah cakap dalam grup. Min, ikan keempat Min. Ya. Yang ke-7. Lepas. Terlepas. Gila banyak ultralight kat sini. Tadi tunggu sampai ke petang tu, belah belakang tu. Kalau ke dalam sana ada apa bang? Ha? Kubur tu Kubur ada. Ha? Kubur sana. Sana satu lagi. Baru cakap tadi. Dapat besar-besar ini pun alhamdulillah. Betul lah. Besar. Kasar. Kasar. Besar. Alhamdulillah. Besar ni. Saiz padu. 2 ekor dah. Alhamdulillah. 2 ekor dah. Saiz padu.
Ada. Okey, cun. Kasar. Anehnya kau makan. Aneh makan. Tak baik kat sini pula. Tengok ada hasil tak ada hasil. Pot baik juga ni. Cuma air agak baik. Ada batu kan. Okey, cun. Ya, strike pertama kat sini. Fish on. Takut balik. Ada. Alamak, lepas. Lucut. Tu Haruan. Nampak Haruan ni, tapi tak besar pun. Okey, fish on. Ikan ni tak besar. Kecil. Ni makan dalam masalah ni. Padunya, padu. Comel-comel lah. Comel lah kat sini. Ada yang kejar. Ada yang kejar. Kita dapat kita try one more. Ada yang kejar. Kita try sekali lagi. Market. Lajunya. Kan betul aku cakap dia kejar. Pula. Yes. Nampak je. Alhamdulillah. Saya kasar.
kasar. Aneh kan ya. Makan. Puas. Gasak Haruan. Tiga. Oh, dia mati ya. Enam, 7, 8, 9, 30.